sekali kepada yang berusaha kita. Kita punya sahabat baru, United Adams ini baru pertama kali datang di Kota Kinabalu. Ucap tahniah kepada United karena sudi datang di Sabah kita ini dan menengok, melihat-lihat apa yang ada di Sabah ini sebenarnya. Kawan saya dia cakap driving dia bagus, dia mau power bah, so mau cuba rasa power dia bah. Ingin mencuba D-Max 1.9 blue power baru. Saya nak tengok dia dapat deliver seperti yang macam model-model sebelum ni yang 2.5 dengan yang 3.0. Because every pickup truck kan semua pun yang besar punya sisi ya, and then yeah, I'm very curious to know the Isuzu keluar ini 1.9. Actually, first time drive kereta masuk ni yang tempat-tempat masak. Nanti saya okay juga. Dia power pun okey lah. Engine I think very jimat minyak lah, I think because CC is small kan. Bila saya test drive defensive tu kan, bila kita bawa laju kita koda, saya ingat tayar tu boleh berpusing, body tu boleh pusing. Maknanya ni ke pengalaman yang terbaru lah bagi saya. Kalau kita tak minta benda ni accident kan, kalau lah benda tu akan berlaku masa kita bawa laju, ada benda melintas kan kita boleh koda. Jadi saya rasa benda tu boleh selamatkan lah. Tapi maknanya lepas pada ni kalau berlaku benda nak berlaku benda tu, saya tahu macam mana nak benda dah. Apa tu? Seat is very good. Adalah saya rasa leather, lepas tu yang balut ini dashboard pun I think is better jelah. Secara jujurnya memang baiklah untuk yang penambahbaikan ini. Saya memang memang impressive lah dia punya penambahbaikan ni. Walaupun dia CC dia kecil tapi macam dia lebih bagus daripada 3.0 lah. 1.9 saya guna D sahaja. Lalu semua halangan tu lah dengan lancar juga, sama macam 3.0. Puas hati lah, kalau out of 10 saya bagi 7 atau 8 lah. Give it 8. Saya bagi 8. Saya bagi 10. Betul bagusnya. Comfortable I think I give 8. Okay, and then stability I give 10 lah I think. Saya bagi 9 lah. Saya bagi 10 lah. 10 saya bagi 10 ya. Puas hati, memang puas hati.